Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, kembali lagi kita dalam market review. Okey. Secara overall bursa hari ini turun saat negatif 1.38 mata. Kalau kita tengok kaunter yang naik 365 lah. Okey. 365 kaunter yang membuat kenaikan. Kalau kita tengok kat sini. Okey. Okay, sebanyak 365 kaunter yang membuat kenaikan. Okay, loss sebanyak 503 lah. Okay, 503. Kalau kita tengok value 120 apa 1250 juta. Okay, tak banyak sangat lah. Okay, tak banyak sangat. Okay, by the way tak apa. Macam saya kata sebelum ni, kita punya market memang sekarang ni lebih kepada sideways lah. Okay, lebih kepada sideways. Tetapi each day kita trade individual stock. Okay, kita just trade mana-mana counter yang ada volume. So sebenarnya tak jadi masalah lah. Okay, sebenarnya tak ada masalah. Okay, kalau sebelum ni saya suka apa, kalau sebelum ni saya suka screen counter-counter yang membuat kenaikan and then dia membuat retracement. Okay, saya tak suka sangat screen malam. Malam-malam saya screen counter-counter yang ada volume untuk hari itu. Saya tak berapa suka lah. Okay, kalau macam tu biasanya saya screen waktu market open. Okay, waktu market open. Kalau malam-malam saya lebih suka screen counter-counter yang membuat retracement. Okay, so kita screen dulu. Kita tengok. Okay. So, kita tekan satu. Maksudnya, maksud satu ni adalah kaunter ni dah membuat kenaikan semalam. Okey, semalam dia membuat kenaikan, hari ni dia ada retracement. Ini maksud satu lah. Okey, satu ni maksudnya volume spike pada hari semalam. So kita screen tengok kaunter apa yang ada. Ini lambat sikit lah. Sebelum tu macam ni, ada satu kaunter ni lah, PPHB. PPHB ni for me nampak menarik. Okey, dekat sini nampak menarik lah. Okay, ada satu trend line dekat sini. Kalau kita tengok kat sini, satu trend line. Okay. And then PPHB ni pun quarter report dia keluar cantik lah. Okay, good quarter report. So possible dia dah start break near dia punya 52 weeks high ni. Possible dia akan aim dekat harga 70% kat sini lah. So boleh monitor lah counter ni. Okay, so sekarang ni dah keluar kita punya counter. Okay, kita tengok. Kita sorted by volume. Okay. So, kita tengok first counter SMI. SMI ni macam saya kata semalam. Okay, dalam video semalam saya dah kata SMI ni dah extended. So, kena very careful sebab dia pernah ada history. Dia dump. Okay, pump and dump. So, that's why semalam saya kata kalau siapa-siapa ada kat dalam, kena letak, wajib letak trailing stop. Okay. So, dia dah buang banyak ni. Sakit juga ni kalau kena. Okay, kita tengok head sin. Head sin. Head sin. So far, nampak. Okay. Semalam, dia buat kenaikan. And then, ada profit taking dekat sini. So, kita tengok dekat mana harga yang kita boleh tunggu. Okay. So, masih lagi dekat area 39 dekat 40 sen lah. Okay, support dia 40 sen. 39, 40 sen. So, selagi mana dia berada kuat di atas 39 sen, should be okay lah counter ni. Okay. So, support terdekat kita adalah 39 sen untuk head sin. Untuk head sin. So, possible dia membuat retracement. Then, dia membuat kenaikan lah. Okay. Head sin. Optimax pula. Oh, Optimax hari ni dia buat doji. Okay, dia buat doji. Volume overtake previous one. And then kita tengok support. Okay, support dia still lagi dekat area 695. Okay, support masih lagi dekat 695. Optimax semua still lagi boleh monitor lah. Okay, still lagi boleh monitor. Support still lagi dekat, support terdekat lah. Okay, kita kata immediate support still lagi dekat harga 695 lah for me, apa yang saya nampak. Okay. Gamuda, kita tengok Gamuda. Oh, Gamuda ni naik keep on
naik. So trailing dekat dekat MA6 ni lah. Okay, selagi mana atas MA6 ni, oh, should be okay. Fiamma. Oh, Fiamma. Okay, tengok eh. T0, T1, T2, T3 ni memang buat kenaikan. And then T1 ada profit taking. So kita tengok dekat mana harga yang kita nak tengok. Okay, support masih lagi dekat harga 104. Okay, 104 support terdekat, in immediate support. Critical support dekat harga 103. Okay, dekat harga 103. So dekat sini. So boleh monitor sebab volume pun tak berapa banyak sangat ni. Okay, yang profit taking. Disenik. Yang ni macam masih lagi buat base. Supermac ni tak cantik. PMB Tech. PMB Tech teruskan kenaikan lah. Dia buat T0 lagi hari ni. Dia buat T0 lagi hari ni. Macam semalam lah. Macam saya kata semalam possible untuk dia aim previous high dia dekat harga 405 ataupun RM4.30 ni. Previous high dia. Okay. Teladan Warren. Teladan Warren. E-Metal. Oh, E-Metal naik hari ni. T0, T1, T2, T3. Oh, T3 dia kenaikan. Okay, nanti kita tengok balik lah E-Metal ni. CFM. Oh, CFM buat doji. Okay, CFM dia buat doji kat sini. Okay, so price support masih lagi dekat harga RM1.13. Critical support, critical lah, immediate support still lagi dekat harga RM1.13 lah. So buat doji lah. Boleh tengok lah, boleh monitor. Okay, boleh monitor. TP terdekat mungkin dekat harga RM2 lah. Oh, SKB Heart hari ni cantik eh hari ni. Nampak T0, T1, T2, T3. That's why saya tak, that's why malam-malam saya tak suka sangat untuk kita screen counter-counter yang ni. Saya lebih suka screen counter-counter yang dia buat spike. Okay, dia buat spike and then dia buat retracement. Okay, retracement. Dan ni pun dah dekat resistance yang terdekat dah ni, SKB Heart ni. So dah meet. Siapa yang apa nak masuk mungkin kena tunggu dia retracement balik. EPMB. Oh, EPMB so far nampak masih lagi, masih okey lagi. Okey, volume masuk semalam, hari ni ada profit taking, still lagi maintain dekat kita punya area of value lah dekat ringgit. Still strong above RM1.50, apa RM1.05 ni, should be okey lah. RM1.05. Ada volume masuk kat sini. SYF. SYF. Oh, SYF dah naik. Kena tunggu retrace dulu. Sign. Okay, sign ni strong juga ni. Strong. So boleh trailing dekat MA6 lah. So siapa yang ada kat dalam ni. Chin Hin. Mahsing. Mahsing. Oh, T0, T1. Okay, T0, T1. Esok kita boleh tengok balik. Kalau dia breakout doji ni menarik juga. Support still lagi dekat harga 605. Okay, support terdekat dekat 605. P-Trans. Post. Post. Oh, post. Company. Penta. WTK. Ni saya screen yang T2 lah. Okay, saya screen yang kemungkinan akan buat T2 pada hari esok. Karet CCK. Echo World. Kita tengok apa secara ringkas je lah. Tak ada setup yang menarik lagi. Okay, so far yang atas-atas ni yang saya sebut tadi, for me nampak okey lah. Okay. Oh, IQ Group ni nampak macam tengah buat base lah kat sini. Kalau dia dapat break MA50 dekat weekly ni, nampak macam cun. MA50 weekly apa tu? Dekat harga 815, 81 sen. V-Trop. Tak ada ni. Oh, Power Root ni dia buat T2 juga. T0, T1, esok T2. Tengok. Kalau dia strong, kalau dia strong above 37 sen,
Oh, immediate support dekat harga 40 sen lah. Immediate support. Kalau dia break, mungkin dia akan pergi dekat harga 35 ke harga 37. Itu je yang counter-counter yang ada volume. Kita tengok pula counter T3 esok. Okay, kita screen dulu counter T3 esok eh. So setup saya senang je. Ni MR6, okay, MR20, MR50, MR200 dekat daily. Weekly pun sama. Okay, weekly pun sama juga. Lebih kurang je. Lebih kurangnya tengok BJ Food. BJ Food oh, T0, T1, T2, esok T3 BJ Food. Ecomet. Oh, Ecomet ni saya still lagi ada kat dalam. Masuk waktu T2 waktu set, masuk waktu dekat sini. Masuk waktu T0, T1, T2 dekat sini. Still lagi hold lah. Trailing stop dekat harga MR6 ni. Nampak tak setup dekat sini? Okay, dia spike. Then dia membuat retracement T0, T1, T2, T3 dia naik. After T3 dia naik. Trailing dekat MR6. MGRC. SCGM power root. Power root nampak ni T0, T1, T2, esok T3. Okay, esok T3 support terdekat pada harga RM1.98. Okay, immediate support. Rasanya lebih kurang je lah macam counter T2 tadi. Okay, lebih kurang je. Inature yang volume yang tak banyak sangat ni ialah kita nak volatility, so kena tunggu volume masuk lah baru tengok. Okay, so far tu je cara saya review counter-counter untuk pagi esok, untuk watchlist pagi esok. Kita cari counter-counter yang buat retracement lah. Okay, so kita jumpa next video. Assalamualaikum, salam sejahtera.